The R4 billion savings achieved from the implementation of targeted subsidies for diesel will be spent on covering public transportation costs and cash aids for the people, such as Sumbangan Tunai Rahmah, STR, said Datuk Seri Anwar Ibrahim. The Prime Minister said the cost of the STR, for example, had risen to nearly R10 billion as the number of recipients had reached 9 million people. Diesel ini mudah-mudahan boleh selamatkan sekitar R4 billion. Ya. Jadi untuk ini sahaja hampir 10 bilion. Untuk apa? Kalau diesel itu sebahagiannya adalah untuk menampung keperluan pengangkutan awam. Ya, pengangkutan rakyat. Sebahagiannya untuk tambah sebutkan tunai rahmah yang kini sudah mencecah RM10 bilion. Selain daripada isara yang sudah naik dari RM300 ke RM700. Ya. Bayangkan STR kita untuk 9 juta orang yang direct cash subsidy. Itu RM10 bilion. Kemudian beberapa langkah-langkah lain kita ambil. Jadi wang itu bukan untuk naikkan allowance menteri. Ataupun ialah untuk kepentingan-kepentingan lain.